Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Bab yang ketiga, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala adalah nama bagi Zat yang Maha Kuasa, yang Maha Suci, yang memiliki segala sifat kesempurnaan dan bersih dari segala kekurangan serta kelemahan, yang mencipta sekalian makhluk. Darinya datangnya manusia dan kepadanya akan kembalinya mereka. Ini adalah pengenalan tentang Allah Subhanahu wa taala. Allah adalah nama. Allah bukan zat itu sendiri, tapi adalah nama. Ismun, bismillah, dengan nama Allah. Allah adalah nama bagi zat yang maha suci. Maha suci bermakna bersih daripada segala kekurangan, segala kelemahan dan sebagainya. Yang memiliki segala kesempurnaan, segala sifat kesempurnaan dan bersih dari segala kekurangan serta kelemahan. Itu mentafsirkan makna Allah, nama bagi zat yang maha suci. Darinya datangnya manusia yang menciptakan sekalian makhluk. Darinya datangnya manusia dan kepadanya akan kembalinya mereka. Ini mentaksiskan ataupun menyebut lebih khususlah. Walaupun darinya datangnya manusia itu sudah termasuk dalam ini, dalam yang menciptakan sekalian makhluk. Tapi oleh kerana manusia ini mempunyai kelebihan yang tersendiri dan manusia lah yang menjadi khalifah atas muka dunia, maka banyak ayat Al-Quran menyebutkan lebih khusus, menyebutkan lebih khusus. Beriman kepada Allah adalah teras bagi akidah Islam dan juga kepada ajaran Islam itu sendiri. Agama bermula dengan mengenali Allah dan meyakininya. Agama bermula dengan mengenali Allah dan meyakininya, yakin kepada Allah, ataupun disebut dengan beriman kepada Allah. Kemudian diikuti dengan melaksanakan syariatnya, syariat Allah, iaitu menjalani hidup di atas jalan yang lurus yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika seorang manusia tidak mengenali Allah dan tidak meyakininya dengan hati yang bersih, bagaimana dia hendak mentaatinya dan mengikuti syariatnya? Jadi, kalaulah agama ini tidak bermula dengan mengenal Allah, jadi sudah tentu manusia tidak akan mentaati Allah dan mengikuti syariatnya. Karena dari segi akalnya, dari segi logik akalnya, kalau kita tidak kenal Allah, maka tidak timbul keyakinan kepada Allah. Maka sekaligus tidak akan berlakulah ketaatan kepada Allah dan juga mematuhi syariat Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu ma'rifatullah, yang mengenal Allah, adalah kewajipan pertama sekali atas setiap mukallaf, yakni muslim. Siapa mukallaf? Iaitu muslim yang berakal dan telah mencapai umur baligh. Itu mukallaf. Jadi perkara yang mula-mula yang menjadi kewajipan atas mukallaf, bukan sembahyang, bukan puasa,
dan bukan yang lain-lain, tetapi mengenal Allah Subhanahu wa taala dan juga mengakui keesaan Allah Subhanahu wa taala. Amalan seorang manusia tidak akan diterima oleh Allah tanpa didahului dengan beriman kepada Allah. Ya. Amalan seorang manusia tidak akan diterima oleh Allah tanpa didahului dengan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka timbul persoalan, apa makna beriman kepada Allah Subhanahu wa taala? Apa makna beriman kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka beriman kepada Allah bermaksud kita menanamkan di dalam hati kita kepercayaan dan keyakinan terhadap Allah dari segi kewujudannya dan kesempurnaan zatnya, dan kita susuli pula dengan menunaikan haknya. Itu tiga perkara lah yang berada dalam maksud beriman kepada Allah. Yang pertama, kita menanamkan dalam hati kita, kerana iman ini memberi makna membenarkan dengan hati. Jadi sebab itu kita fokuskan kepada kita menanamkan keyakinan itu dalam hati. Bila hati yakin, maka hati akan berkata Allah benar. Itu yang dimaksud dengan tasdiq. Dan tasdiq yang membenarkan, iaitu hati berkata, hati bersuara kepada diri kita sendiri bahwasanya Allah adalah benar. Jadi apa yang kita nak benarkan tentang Allah Subhanahu wa taala itu? Apa yang kita nak benarkan? Yang pertama, kita membenarkan kewujudan Allah. Kerana ada di sana golongan, walaupun tidak ramai, kebanyakan manusia semuanya meyakini ataupun merasai bahwasanya Tuhan ini ada. Walaupun mereka tidak mengenali Tuhan itu adalah Allah, tapi hati mereka mengetahui ataupun dapat menerima bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ini ada, wujud. Maka tidak cukup, tidak memadai dengan sekadar merasai kewujudan Allah. Maka perlu kita meyakini kesempurnaan zat Allah. Allah adalah Tuhan yang maha sempurna. Dan kita susuli pula dengan menunaikan hak Allah. Hak Allah iaitu menyembah Allah tanpa mensyirikkan sesuatu dengan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana disebut oleh Nabi SAW dalam hadisnya. Maka keimanan seseorang kepada Allah tidak akan sempurna melainkan dengan merangkumi tiga perkara. Keimanan kita kepada Allah tidak akan sempurna melainkan dengan merangkumi tiga perkara. Yang pertama, meyakini keimanan seseorang itu kepada Allah tidak akan sempurna melainkan dengan merangkumi tiga perkara dalam hatinya. Karena iman itu meyakini atau membenarkan dengan hati. Yang pertama, dia meyakini kewujudan Allah Ta'ala. Dia meyakini kewujudan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, dia meyakini kesempurnaan Allah. Dan yang ketiga, dia yakin, dia melaksanakan hak Allah ke atasnya, iaitu ibadah. Dia melaksanakan hak Allah. Hak yakni mana kewajipan. Kewajipan Allah Subhanahu wa taala ke atas dirinya, iaitu menyembah Allah tanpa mensyirikkan sesuatu dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka yang pertama, dalil-dalil kewujudan Allah. Oleh kerana keimanan yang pertama kepada Allah ialah kita meyakini kewujudan Allah, maka timbul keperluan supaya keyakinan itu muncul dalam hati. Maka kalau kita berdepan dengan orang-orang yang belum yakin kewujudan Allah, maka perlu kita buktikan kepada mereka
dalil-dalil kewujudan Allah Subhanahu wa taala, dan inilah yang dilakukan oleh Al-Quranul Karim. Al-Quranul Karim banyak membentangkan dalil-dalil kewujudan Allah, keesaan Allah dan juga kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, dalil daripada fitrah. Dalil daripada fitrah. Fitrah manusia, fitrah merujuk kepada akal, naluri dan juga perasaan manusia. Itu mana fitrah. Manusia sejak dilahirkan telah dapat merasai melalui akal. Makna akal apabila mula cerdik lah, mula dipanggil berada di usia tamyiz, usia mumayyiz, akan akal. Manusia telah sejak dilahirkan telah dapat merasai melalui akal, naluri dan perasaan semula jadinya bahawa wujudnya kuasa yang paling tinggi yang menguasai dan menentukan kehidupannya dan menentukan perjalanan alam semesta ini. Kuasa itu tidak lain adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu semua manusia ini dia sama. Dia ada perasaan yang sama. Bila terdesak, bila susah, maka dia akan sebut Tuhan. Dan mudah-mudahan Tuhan membantu kita. Antara bukti kukuh kehadiran Allah dalam naluri dan perasaan manusia ialah apabila dia berada dalam keadaan terdesak. Apabila manusia berada dalam keadaan terdesak dan gawat, di mana tidak ada harapan lagi untuknya, maka ketika itu dia akan teringat kepada Allah. Kalau dia tidak kenal nama Allah pun, maka dia akan teringat kepada Tuhan dan berdoa kepadanya sekalipun dia belum sebelumnya ingkar kepada Allah. Sekalipun waktu sihat, waktu senang, dia tidak ingat Tuhan, tidak ingat kepada Allah. Tapi bila dia ditimpa kesusahan, dalam keadaan dia mengetahui tidak ada yang dapat menyelamatkan dia, maka pada ketika itu mulut dia secara langsung akan menyebut Tuhan, memanggil Tuhan ataupun merayu kepada Tuhan. Ini menjadi realiti hidup manusia yang dijelaskan oleh Al-Quran sendiri. Fa idza massal insana dhurrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala innama utituhu ala ilmin bal hiya fitnatun walakin aktsarahum la ya'lamun. Maka Quran menceritakan tabiat manusia. Kata Allah, maka apabila manusia disentuh oleh sesuatu bahaya, dia segera berdoa kepada kami, kata Allah. Itu fitrah, lumrah. Kata Allah, apabila manusia disentuh oleh suatu bahaya, dia segera berdoa kepada kami. Namun kemudian apabila kami memberinya sesuatu nikmat sebagai kurnia dari kami, yakni pertolongan, kami tolong dia, berkatalah dia dengan sombongnya. Aku diberi nikmat ini hanyalah disebabkan pengetahuan dan kepandaian yang ada padaku. Jadi manusia ketika dia terdesak, dia mohon kepada Allah. Tapi ketika dia dalam keadaan kesenangan, dia lupa kepada Allah. Dia berperilaku seolah-olah semua harta yang ada kepada dia ini adalah daripada kepandaian dia. Tidaklah benar apa yang dikatakannya itu, dan bahawasanya nikmat itu daripada pengetahuan dan kepandaian dia. Bahkan pemberian nikmat yang tersebut, kata Allah, adalah ujian sebenarnya. Dan adakah dia bersyukur atau sebaliknya? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ketika manusia lupa daratan dan tidak ingat kepada Allah, Allah masih lagi menyambung rezeki itu tanpa menariknya, karena kata Allah itulah ujian. Jangan ingat bahawa apabila kamu masih lagi kaya, masih lagi sihat, sedangkan kamu lupa tanggungjawab kepada Allah, jangan ingat bahawasanya Allah
juga lupa. Dan lupa untuk menghisap kamu. Ataupun lupa membalas kamu. Sebaliknya, kekayaan itu adalah ujian untuk kamu. Adakah kita akan bersyukur atau sebaliknya? Akan tetapi kata Allah, kebanyakan manusia tidak mengetahui hakikat itu. Hakikat bahawa kekayaan yang ada pada dia ini tidak semestinya menunjukkan bahawasanya Allah redha kepada dia. Kerana mungkin boleh berlaku itulah istidraj, kurniaan daripada Allah untuk menguji. Kalau dia bersyukur, kekayaan itu akan menjadi baik untuk dia. Kalau dia kufur, maka kekayaan itu akan menjadikan dia lebih jauh daripada Allah. Dia menjadikan dia lupa daratan. Akhirnya, dan dia mati dalam keadaan dikelilingi oleh kekayaan tetapi imannya hilang. Ataupun dia dengan kekayaan yang ada itu semakin hari dia semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu dengan itulah beza ujian dengan azab. Kalau azab Allah Taala timpakan dalam apa keadaan sekalipun, orang yang ditimpakan azab akan binasa dan akan rugi. Tapi ujian pula dia serampang dua mata. Ujian dia boleh melahirkan, boleh menguatkan lagi iman dan boleh melahirkan syukur, hamba yang bersyukur, dan boleh menjauhkan lagi seorang daripada Allah, dan boleh melahirkan juga manusia yang kufur, kufur nikmat. Jadi harta yang ada pada kita, anak pinak yang ada pada kita, dia adalah ujian. Kalau kita pandai menguruskan harta, maka harta itu akan menambahkan dekat kita dengan Allah. Apabila kita menggunakan harta itu untuk bersedekah, untuk menggunakan harta itu untuk buat kebajikan dan sebagainya. Dan harta itu juga boleh menzahirkan kita ini sebagai hamba yang bersyukur. Dengan menzahirkan, apabila kita menggunakan, kita mendapat harta itu, kita dengan ucapan Alhamdulillah. Setiap kali kita menggunakan harta yang diberikan Allah, dan kita akan mengucapkan Alhamdulillah, maka menzahirkan syukur. Jadi sebab itu, kurniaan Allah, nikmat itu adalah ujian. Ujian daripada Allah Ta'ala. Maka pandai-pandailah kita menggunakan nikmat Allah Ta'ala itu. Seorang pernah bertanya Imam Ja'far As-Sadiq, bagaimana kamu mengetahui adanya Allah? Lalu dia menyoal kembali orang itu. Dia yakni Imam Ja'far As-Sadiq. Bila ada seorang tanya dia, bagaimana kamu? Apakah kamu yakin Allah Ta'ala itu ada? Dia jawab, sudah tentu. Maka kawan itu bertanya lagi, bagaimana kamu mengetahui Allah Ta'ala itu ada? Padahal tak pernah kita nampak dia pun. Maka Imam Ja'far As-Sadiq menyoal kembali orang itu. Pernahkah kamu menaiki kapal laut? Jawab orang itu, ya. Imam Ja'far bertanya lagi, pernahkah tak kala kamu menaiki kapal itu, datang angin ribut dan ombak yang menggoncang dan menghempas kapal kamu? Dia menjawab, ya. Imam Ja'far As-Sadiq bertanya dia lagi, apakah kamu merasai akan mati ketika itu? Ketika kamu di tengah lautan, kamu dilambung oleh ombak, apakah kamu dalam situasi itu kamu akan rasa kamu akan mati? Dia jawab, ya. Imam Ja'far bertanya lagi, bagaimana perasaan kamu ketika itu? Jawab dia, perasaan takut akan tenggelam. Imam Ja'far bertanya lagi, apakah perasaan takut itu diiringi dengan suatu pengharapan? Jawab dia, ya. Perasaan takut itu diiringi dengan harapan untuk selamat. Imam Ja'far bertanya lagi, kepada siapa kau menaruh harapan ketika itu? Jawab dia, aku tidak pasti. Namun hatiku di saat itu terdetik kepada suatu kuasa yang tersembunyi yang dapat aku rasai kewujudannya. Aku tidak mengenalinya, akan tetapi aku merasakan hanya akan selamat dengan pertolongannya. Maka Imam Ja'far As-Sadiq pun menjawab kepada dia, kuasa tersebut tidak lain adalah Allah.
kamu mengingkarinya ketika kamu senang atau lapang, tetapi kamu pasti akan berharap kepadanya ketika kamu berada dalam kesusahan atau kesempitan. Ya. Jadi kita dalam kesenangan pun, tengah sihat sekarang ni, tak apalah, okey. Kita lupa sembahyang, lupa puasa dan sebagainya. Nanti kita tunggu tiba masa nanti kita sakit. Bila terlantar di katil, maka pada saat itulah hati kita secara automatik akan hadir Allah Ta'ala. Ya. Setelah maknanya kita sendiri pun dah tahu dah, kata kita berada di hujung usia. Tidak ada siapa lagi yang dapat menyelamatkan kita. Dan tidak ada siapa yang akan mengiringi kita ke kubur kita. Kepada saat itu, manusia akan hadir Allah Ta'ala. Ya, kerana dia tahu bahawasanya pada saat itu harta tidak guna lagi. Apa sajalah tidak akan guna lagi. Maka yang timbul dalam hatinya hanya satu saja pengharapan, iaitu pertolongan dan juga kasih sayang Allah Ta'ala. Yang kedua, itu dalil yang pertama. Dalil kewujudan Allah ialah sudah tertanam dalam fitrah manusia itu sendiri. Yang kedua, dalil dari alam semesta. Alam semesta ini menjadi dalil yang amat terang dan nyata bagi kewujudan Allah. Kerana itulah Al-Quran meminta kepada manusia supaya membuka mata dan pandangan mereka, memerhati dan merenungi kejadian-kejadian langit dan bumi serta benda-benda yang ada di alam ini. Cukup banyak dalam Quran, ayat yang cukup banyak dalam Al-Quran Al-Karim. Jadi sebab itu bagi kita akidah Asy'ariyah, kita mengenal Allah banyak melalui tarik kalam, iaitu sifat 20, iaitu membilang sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mengenal Allah dengan memerhati alam semesta ini, dia berada dalam pengajian kita daripada sifat-sifat Allah itu dalam sifat iradah dan juga sifat qudrah. Ya, Allah dengan iradahnya, dia menentukan mentakdirkan kejadian alam ini dan juga segala yang berlaku di alam ini semua dengan takdir Allah, dan takdir itu bertakluk dalam sifat iradah. Kerana sifat iradah ini adalah mentakhsiskan dengan iradah Allah. Allah menentukan. Kerana sifat makhluk ini dia mungkin wujud, dia panggil. Boleh ada, boleh tiada. Boleh hidup, boleh mati. Boleh kaya, boleh miskin. Jadi yang menentukan, siapa yang menentukan, yang berkuasa menentukan apakah dia akan kaya atau miskin, apakah dia akan hidup atau akan mati, apakah dia akan bahagia ataupun menderita, maka Allah Ta'ala. Ya, Allah menentukan dengan iradahnya. Kemudian Allah dipanggil melaksanakan dengan kudrahnya. Tapi oleh kerana dalam sifat 20 itu dia matan dalam bentuk ringkasan, bergantung kepada orang yang mengajarlah, ustaz yang mengajar, untuk dia memberi penekanan yang sungguh-sungguh kepada aspek, kepada sifat iradah dan kudrah ini. Tapi kita perhatikan, banyak ustaz-ustaz tidak begitu berminat untuk menghuraikan lebih lanjut. Jadi menyebabkan kita ketinggalan penekanan Al-Quran yang sebenar. Penekanan Al-Quran yang sebenar mengikut Imam Ghazali, ayat Quran yang paling banyak sekali tentang Allah ialah yang menceritakan tentang af'alullah, al-kaun dia panggil, kejadian-kejadian Allah di alam ini, di mana Allah Ta'ala suruh kita perhati sentiasa, memerhati kebesaran Allah di alam ini. Jadi ala kulli hal, tuan-tuan sekalian, kita perlu meletakkan bahasanya matan-matan akidah ini yang dilakukan oleh ulama itu, yang dirangka oleh ulama itu hanyalah sebagai satu langkah permulaan saja. Akidah yang sebenarnya mesti dipelajari sungguh-sungguh daripada Al-Quranul Karim. Ya, dengan membaca ayat-ayat sifat dalam Quran, membaca nama-nama Allah dalam Quran, dan juga memerhati ayat-ayat Al-Kauniyat, ya,
ayat-ayat yang menyebut tentang di mana Allah Ta'ala membilang satu persatu kejadian-kejadian di alam ini. Dan kita mentadaburkan. Mentadaburkan di samping bila kita mengaji akidah melalui Al-Quran ini, kita akan mendapat pahala baca Quran setiap huruf 10. Kemudian mendapat pahala mentadabur Quran. Dan dapat pahala menambahkan iman kita dengan Quran. Dan juga dapat pahala beramal dengan Quran. Ya, kerana di celah-celah akidah itu Allah Ta'ala akan sebut tauhid, Allah Ta'ala akan sebut ibadat, Allah Ta'ala akan sebut ketaatan, Allah Ta'ala akan sebut takut kepada Allah, kembali kepada Allah dan sebagainya. Jadi sebab itu ayat yang paling banyak sekali dalam Quran ialah ayat tentang af'alullah, perbuatan-perbuatan Allah, kejadian-kejadian Allah, mana apa yang Allah Ta'ala buat, apa yang Allah Ta'ala dengan kuasaan dia, ya, bagaimana Allah menciptakan alam ini. Di antaranya ialah firman Allah, qul inzuru madza fis samawati wal ard. Katakanlah ya Muhammad, perhatikanlah dan fikirkanlah apa yang ada di langit dan bumi ini dari segala kejadian yang menakjubkan, yang membuktikan keesaan Allah dan kekuasaan Allah. Ya, jadi tuan-tuan sekalian bayangkan, ayat ini tak sampai pun satu baris. Qul inzuru madza fis samawati wal ard. Tapi tadabbur pada ayat ini seumur hidup kita. Tadabbur pada ayat ini seumur hidup kita. Karena Allah Ta'ala kata apa? Unzuru madza fis samawati wal ard. Katakanlah ya Muhammad, perhatikanlah dan fikirkanlah segala yang ada di langit dan juga di bumi. Setiap hari kita makan. Dan kalau kita nak laksanakan hak ayat ini, setiap hari, setiap kali kita berdepan dengan makanan, kata Allah, renunglah, fikirlah. Sebab di antara perkara yang ada di bumi ini, yang kita berdepan setiap hari adalah makanan kita. Maka tuan-tuan sekalian, lahirlah dipanggil apa? Terharunya hati kita, ya Allah, ya Tuanku. Setiap hari baru yang aku dapat, yang Engkau bekalkan makanan kepadaku, ya Allah. Itu belum lagi kita mikirkan nafas kita. Dan setiap kali kalau makanan pagi saja dah cukup. Kemudian kenyang, tunggu tengah hari, tunggu petang pula. Tapi nafas, ya, setiap detik dalam kehidupan kita, kita perlu memerlukan nafas yang baru. Jadi bayangkanlah. Dan Allah Ta'ala siapkan untuk kita, Allah Ta'ala beri kepada kita udara untuk kita bernafas. Walaupun kita tidak nampak, ya, udara itu, tapi dia berada, tak pernah putus sepanjang hidup kita, sepanjang usia bumi ini, selagi belum kiamat. Maka itulah usia udara. Udara, selagi Allah Ta'ala mentakdirkan adanya kehidupan di alam ini, maka selagi itulah akan tersedia udara untuk makhluk yang ada di alam ini, di bumi ini, yang bukan di alam di bumi ini. Ya. Jadi Allah Ta'ala suruh perhatikan. Kemudian lagi kata Allah, awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Dan apakah mereka tidak memperhatikan kerajaan langit dan bumi dan segala sesuatu yang diciptakan Allah? Ya, kenapa mereka tak memperhati, kata Allah? Kalau mereka perhatikan, maka mereka akan semakin dekat dengan aku, mereka akan mengenaliku, kata Allah. Di sini kita kemukakan dua dalil baik kewujudan Allah dari alam semesta, iaitu dalil dari kejadian alam dan dalil dari perjalanannya yang rapi. Dua dalil ini sudah cukup untuk menjadi hujah kewujudan Allah di samping dalil fitrah tadi bagi orang-orang yang ingin beriman kepada Allah. Yang ini dalam kitab kita ini, ketika anda menulis kitab ini, anda cuba untuk mentasawurkan akidah, iman dan akidah sebagaimana manhaj Al-Quran Al-Karim. Ya, dan ditambah dengan hadis-hadis Nabi SAW. Maka anda baca dan menemui dalam beberapa kitab yang mana kitab-kitab itu memberi tumpuan kepada sebagaimana apa yang seharusnya kita pelajari dalam akidah ini menurut manhaj Quran Karim. Ya, maka di antara yang penekanan yang sungguh-sungguh
yang Quran banyak mendatang kepada kita ialah memerhati kepada kebesaran Allah di alam. Di samping memerhati ayat-ayat Allah dalam Quran. Jadi ayat-ayat al-ayat maknanya al-alamat. Tanda-tanda. Itu mana ayat. Ayat-ayat mana tanda-tanda kebesaran Allah. Dia wujud dua. Yang pertama, tanda-tanda kebesaran Allah yang berupa al-kauniyat, dia panggil. Kejadian-kejadian Allah di alam ini. Dan yang pertama, yang keduanya adalah tanda-tanda kebesaran Allah yang dibawa oleh Allah Ta'ala sendiri, yang diceritakan sendiri oleh Allah tentang dirinya melalui wahyu yang dia sampaikan kepada Rasulnya. Iaitu kebesaran-kebesaran Allah yang diungkapkan oleh Quran dan juga oleh sunnah Nabi SAW. Jadi dalam hidup kita ini, supaya iman kita sentiasa segar, sentiasa baru, bahkan kalau seboleh-bolehnya setiap hari keyakinan kita kepada Allah ini sentiasa bertambah dan kita sentiasa merasai dekat kita dengan Allah, maka kita kena sentiasa berinteraksi dengan dua tanda-tanda kebesaran Allah. Kena banyak baca Quran dan kena banyak baca hadis Nabi. Baca hadis Nabi ni hadis yang mana satu nak kena baca? Hadis kursi. Hadis di mana Nabi menceritakan tentang kebesaran Allah. Tapi orang Melayu dia suka baca hadis hukum. Hadis-hadis hukum, hadis sembahyang, puasa. Dia panggil hadis tentang tahara. Okeylah, tidak masalah. Tapi hadis-hadis itu kita perlu membacanya untuk kita memahami, untuk beramal. Dan Alhamdulillah, kita dah boleh sembahyang dengan elok. Kita dah boleh puasa, dah tahu nak puasa macam mana. Tapi hadis-hadis kursi, hadis-hadis di mana Allah Ta'ala berfirman, hadis-hadis tentang sifat-sifat Allah, ini kena baca selalu. Kena dibaca, selalu diulang dan sebagainya. Kerana hadis-hadis ini bekalan pada hati. Bekalan kepada rohani kita, bekalan kepada hati-hati kita. Untuk membarui keyakinan kita kepada Allah Ta'ala. Di samping yang kedua, kita banyak merenung alam ini. Memerhati kita sendiri, makanan kita, memerhati dia panggil tumbuh-tumbuhan yang ada depan kita. Jadi sebab itu, bagi tuan-tuan sekalian yang ada channel Astro yang bayar tiap-tiap bulan, tuan-tuan sekalian bayar. Jangan mensia-siakan nikmat itu dengan hanya menonton dia panggil drama-drama yang direka oleh manusia. Yang diarahkan oleh pengarahnya manusia. Itu drama-drama rekaan cerita-cerita cerita-cerita. Orang Melayu berminat nak tengok drama. Yang habis drama Melayu, drama Korea. Kemudian pergi pada filem dan sebagainya. Tuan-tuan sekalian, dalam Astro itu ada channel 550, 551, dalam lingkaran itulah. 550 khususnya, channel itu banyak tentang alam, tentang haiwan, tentang mana itu semua adalah dia panggil, kalau kita nak sebut drama lah, drama yang real, cuma manusia rakam saja, direkam oleh kamera, tapi yang mengarahkannya, peristiwa yang berlaku itu adalah kejadian Allah Ta'ala. Yang mana dia mentangkan macam mana dia panggil orang kata apa, sifat binatang, kehidupan binatang dan sebagainya. Dan kalau tuan-tuan tengok ada channel lain juga, ada history yang menceritakan history itu juga peristiwa yang diceritakan berlaku, sejarah manusia itu sebenarnya pun berlaku dengan takdir daripada Allah Ta'ala melalui perjalanan alam. Jadi sebab itu sebahagian ahli falsafah menyatakan bahawa alam ini adalah kitab suci yang paling tua. Sama ada benar ataupun tidak, kita boleh petikai kan. Kalau kita rasa benar, menepati statement itu, menepati kitab Allah, tak bercanggah, kita boleh terima. Kalau tidak benar pun tak apa. Itu pendapat ahli falsafah. Maka menyatakan bahawa mereka menyebutkan alam ini adalah kitab Allah yang paling tua. Yang mana kitab Allah ni maksud dia dia panggil yang mengungkapkan kebesaran Allah. Di mana sebab bagi ahli falsafah, tujuan Allah Ta'ala menurunkan kitab kalau untuk, kerana dia nak bagi tahu tentang dia melalui Rasul dia. Tapi pada masa yang sama juga Allah telah pun membekalkan
seolah macam maknanya menjadi membantu manusia untuk memahami kitab Allah ialah alam ini. Ya, alam ini kata ahli falsafah merupakan kitab Allah yang paling tua. Di mana bila manusia merenung alam, maka mereka akan kenal Allah. Ya. Tapi tak akan dapat kenal dengan sempurna, melainkan ditambah satu lagi, iaitu dengan merenung Quran. Ya. Merenung dia panggil Al-Quran Karim. Kalau tidak, manusia hanya akan berada di separuh jalan saja. Mereka tidak akan sampai kepada Allah Ta'ala. Melainkan dengan mereka membaca Quran, baca hadis Nabi dan sebagainya. Jadi dibawa dalam dua dalil. Di sini dikemukakan dua dalil bagi kewujudan Allah dari alam semesta ini. Ya, iaitu dalil dari kejadian alam dan dalil dari perjalanan alam. Dalil dari kejadian alam, alam semesta yang terbentang luas di hadapan kita tidak terjadi dengan sendirinya. Ada pencipta yang menjadikannya. Siapakah pencipta tersebut? Manusia tidak pernah mengaku menjadi pencipta alam ini. Jadi sekarang alam ini dah ada. Dan sangat hebat. Sangat besar, luas. Manusia yang mencipta teropong, lagi canggih teropong, dia tidak bertemu dengan penghujung alam. Malahkan dia melihat, ada lagi rupa-rupanya objek yang belum kita dapat lihat sebelum ini. Lagi canggih teropong, lagi nampak lagi ada lagi objek lain, ada lagi alam. Mana alam ni tidak belum lagi manusia menemui sempadan hujungnya. Maka sekarang ni bila alam dah ada, kita tanya, kalau dah ada, sudah tentu ada pencipta. Siapa yang mengaku? Siapa di kalangan yang ada di alam ini yang nak mengaku dia menciptakan alam? Tidak ada yang mengaku. Dan tidak ada yang boleh mengaku. Maka tidak ada pilihan bagi kita melainkan menerima hakikat. Yang mengaku sepanjang zaman, yang mengaku yang menciptakan alam ini ialah satu saja, Allah Ta'ala. Allah Ta'ala saja yang dia mengaku. Maksudnya dia membuat pengakuan sendiri. Oleh sebab manusia, kalau manusia mencari hanya manusia hanya akan sampai kepada satu kenyataan bahawasanya alam ini ada pencipta, dan pencipta itu adalah Maha Agung. Persoalan sekarang ni, siapa yang Maha Agung itu? Maka tidak ada mana-mana orang yang mengakui, melainkan Allah Ta'ala saja. Dia yang membuat pengakuan melalui Rasul yang dia utus kepada manusia. Maka tidak ada pilihan bagi kita melainkan menerima hakikat bahawa pencipta ini adalah Allah, seperti yang dijelaskan oleh Al-Quran, iaitu kitab yang datang dari Allah sendiri. Kerana Quran ini kitab yang datang daripada Allah, maka kita bertemulah. Quran menjelaskan, rupa-rupanya zat yang Maha Agung itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Quran menjelaskan dalam banyak ayat, di antaranya am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun. Mengapa mereka tidak mau beriman, kata Allah? Adakah mereka telah tercipta dengan tiada menciptanya? Adakah mereka tercipta dengan sendiri, atau adakah mereka yang menciptakan diri mereka sendiri? Adakah mereka telah menciptakan langit dan bumi? Jawapan semua tidak. Allah Ta'ala kata, kenapa mereka tak mau beriman kepada Allah? Apakah mereka merasakan mereka tercipta dengan sendiri? Akan kata mustahil kalau tak ada yang menciptakan. Maka Allah Ta'ala tanya lagi, kalau begitu mungkin mereka mencipta diri mereka sendiri? Lagi mustahil. Kita nak gambarkan kita, kemudian kita cipta kita sendiri. Padahal kita tidak pernah ada dulu. Kalau begitu, apakah mereka telah menciptakan langit dan bumi? Kata Allah, bahkan mereka adalah orang yang tidak meyakini kebenaran apa yang mereka pernah mengakuinya. Maknanya bahkan bala yuqinu, bahkan mereka tidak pernah yakin. Mereka tidak pernah yakin bahwasanya
alam ini dijadikan oleh bahala-bahala mereka tidak pernah yakin sebenarnya, kerana itu di luar daripada fitrah. Dan sebaliknya mereka menyembah hanya ikut-ikut saja, dan mereka menyembah hanya ikut-ikut nenek moyang mereka, tapi sebenarnya mereka tidak pernah yakin bahwasanya alam ini terjadi dengan sendiri, atau bahala-bahala mereka yang menjadikan alam ini tidak. Qalat rusuluhum afillahi syakkun fi fatiris samawati wal ard. Rasul-rasul mereka bertanya, patutkah berlaku atau patutkah masih berlakunya keraguan tentang kewujudan Allah, Tuhan yang mencipta langit dan bumi? Maknanya Allah Ta'ala berkata, bagaimana melalui rasul-rasul yang Allah Ta'ala utuskan kepada manusia ini, rasul-rasul ini bertanya, patutkah kamu masih ragu tentang kewujudan Allah? Padahal dialah yang menciptakan langit dan bumi ini. Kalau kamu masih ragu, maka kamu kena cari. Quran kami menjelaskan, Rasul kami menjelaskan bahwasanya alam ini wujud dengan ciptaan daripada Tuhan yang Maha Kuasa, dan Tuhan itulah Allah. Kalau kamu masih ragu, maka kamu ceritalah kepada kami siapa yang menciptakan alam ini. Maka kalau kamu tidak menemuinya, maka terimalah apa yang disampaikan oleh Rasul-Rasul Allah, bahwasanya alam ini diciptakan oleh zat yang maha tinggi, yang maha kuasa, yang mana zat itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalil yang pertama. Yang dalil kewujudan Allah daripada pemerhatian kita di alam ini, yang pertamanya ialah kewujudan alam itu sendiri, dan menunjukkan kepada kita bahwasanya Allah Ta'ala wujud dan Allah yang menjadikan alam. Dan kita perhatikan juga dalil yang kedua, iaitu sistem alam yang kemas dan rapi. Kalau suatu manusia ini dia akan kagum dengan orang yang dapat melakukan sesuatu dengan kemas, dengan teratur, dengan indah, dengan rapi. Walaupun dalam benda yang biasa-biasa, yang remeh-temeh. Bila dia beli buku, sebagai contohnya, dia beli buku. Bila buku tu cantik, walaupun sekeping buku saja, satu buku saja, cantik, tersusun dan kemas, maka dia akan puji. Cantik penerbit ni. Dan penerbit sekali-sekali dia akan puji penerbit, kerana penerbit yang menerbitkan buku. Jadi sekarang ni Allah Ta'ala kata, kamu perhatikanlah alam ini yang begitu rapi susunan dia. Sehingga akan para saintis menyebutkan bahawa kalau tak silapnya Albert Einstein, dia sebut, dia kata, kalau benar Tuhan itu ada, dia semestinya dia adalah seorang pakar matematik. Kerana ukuran alam ini tepat, dia panggil. Sehingga akan dikatakan bumi sendiri, jarak dengan matahari, kalau terkebelakang sedikit, tak akan ada kehidupan. Dan kalau terkedepan sedikit pun, tak akan ada kehidupan. Jadi wujudnya kehidupan, kerana kehidupan di bumi ini, dia bergantung di segi sebabnya kepada matahari. Bergantung pada matahari. Jadi kalaulah jarak bumi dengan matahari ke depan sedikit, saya kepanasan itu bertambah kepanasan, menyebabkan tidak sesuai lagi bumi untuk didiami. Dan kalau teranjak ke belakang sedikit, bumi akan semakin sejuk. Yang lebih daripada yang situasi yang ada sekarang ini pun tidak akan ada kehidupan. Pernahkah kita berfikir tentang planet-planet yang bergerak di angkasa luas, yang sentiasa berada di orbitnya, tidak pernah melencong keluar dari orbitnya, sama ada ke kiri atau ke kanan, dan bergerak dengan kelajuan yang tetap tanpa terlalu laju atau terlalu perlahan. Planet-planet ini tidak pernah tersasar dari orbit masing-masing, lalu berlanggaran sama sendiri. Bayangkanlah, di objek di langit sana tu jutaan objek, tapi tidak pernah berlanggar satu sama lain. Sudah tentu ada Tuhan yang menjaganya, yang mengaturnya, yang mengawalnya. Maka siapakah yang memelihara sistem atau peraturan bagi planet-planet ini dan mengawasi perjalanannya? Dan siapakah yang memegang planet-planet yang mempunyai jirim yang amat besar dan menakjubkan itu daripada jatuh dan tergelincir dari orbitnya dan menjadikan mereka berjalan terlegar dengan kuasa yang menakjubkan di angkasa? Jawapannya tidak lain adalah Allah. Dan inilah yang disebut oleh Allah dalam Quran, innallaha yumsikus samawati wal ard an tazula wa la in zalata in amsakahuma
min ahadin min ba'dih innahu kana haliman ghafura. Sesungguhnya Allah lah yang menahan langit dan bumi supaya jangan berganjak, kata Allah. Sungguh jika keduanya akan berganjak, tidak ada seorang pun dapat menahannya kecuali Allah Ta'ala. Sesungguhnya, mana Allah lah. Al-Lisan kata, objek yang begitu besar di langit itu, dia tetap berjalan di orbitnya kerana kuasa graviti. Dan kuasa graviti, dia panggil berlaku, tarik, tolak. Ya. Kestabilan berlakunya, kestabilan alam itu dengan kuasa graviti. Jadi sekarang ni kita tanya dia, okey, kita terimalah. Alam ini berlegar dengan di atas sana ikut orbit dengan yang tersendiri kerana graviti, kuasa graviti. Kuasa seumpama magnet itu kita kata. Jadi sekarang ni kita tanya, siapa yang menciptakan kuasa graviti itu? Siapa yang menciptakan alam ini dan siapa yang menciptakan graviti yang dipanggil apa? Yang disebut oleh saintis. Itulah yang menjadi yang panggil apa? Rahsia alam ini berlegar dipanggil dengan tetap terapung-apung di angkasa. Siapa yang menjadikan graviti itu? Maka akhirnya terpaksa diakui bahasanya alam ini ditakbir oleh kuasa yang sangat hebat, iaitu Quran memberitahu kuasa itu adalah Allah Ta'ala. Jika kita perhatikan alam ini, kita akan dapati ia berjalan mengikut sistem yang rapi, kemas dan teratur. Realiti ini menafikan bahawa alam ini wujud dan berjalan dengan sendirinya. Sebaliknya, ia disusun, ditakbir dan dipelihara oleh satu kuasa yang maha hebat. Kuasa tersebut ialah Allah Ta'ala. Allah tidak hanya mencipta alam ini, tetapi dialah juga yang menjaga dan mengawasi perjalanannya, yang perjalanan alam ini. Sebagaimana firman Allah dalam Quran, Allahu khaliqu kulli syai'in wa huwa ala kulli syai'in wakil. Lahu maqalidus samawati wal ard. Walladzina kafaru bi ayatillahi ulaika humul khasirun. Allah lah yang menciptakan tiap-tiap sesuatu dan dialah juga yang mentadbirkan serta menguasai segala-galanya. Dia sajalah yang menguasai urusan dan perbendaharaan langit dan bumi. Orang-orang yang percaya akan demikian beruntunglah, dan orang-orang yang kufur ingkar akan ayat-ayat keterangan Allah yang jelas nyata itu, mereka itulah orang-orang yang paling rugi. Ya. Bukti begitu banyak tersedia di alam ini. Tiba-tiba manusia masih gagal untuk menemui Allah, memahami tentang Allah, mengetahui tentang Allah, merasai kehadiran Allah, maka sangat-sangat kecewalah orang sebegitu. Maka sebab itu kita perlu bersyukur sungguh-sungguh kepada Allah Ta'ala, kerana Allah telah memberi kesedaran dalam hati kita untuk beriman kepada Allah. Cuma orang Melayu ini, iman dia itu banyak iman warisan. Jadi sebab itu dia tak semayang, dia tak puasa, kerana dia tidak tahu nilai iman itu. Kerana dia hanya mewarisi daripada orang lama. Sebab itu beza. Harta yang kita dapat dengan susah payah kita mencari sendiri, kita agak dipanggil pekin nak belanja sebab kita sayang. Nanti habis, nanti kita nak cari, nak dapat tu susah. Dan kita nak dapat susah. Jadi sebab tu kita agak berkira sikitlah kita belanja. Jangan bagi putus. Dan kalau habis nanti nak kena cari lain, nanti entah dapat entah tidak. Tapi kalau orang tu dia mewarisi daripada orang lain, dia kurang sayang harta itu. Dan dia dapat tanpa kesusahan. Jadi dia senang untuk mensia-siakan nikmat itu. Maka begitulah juga orang Melayu, bila oleh kerana iman dia itu iman warisan. Mak ayah dia beriman, lahir sebagai Islam, dan menyebut Allah, maka dia pun iman warisan begitulah. Ya, dia tidak pernah merasai bahasanya itulah betapa betulnya dia itu beriman. Berbeza dengan orang yang dulu kafir, kufur, kemudian diberi kesedaran oleh Allah. Dia yang mencari sendiri Allah Ta'ala, lalu Allah Ta'ala menemukan dia dengan Allah, dan dia beriman dengan Allah. Hasil renungan dia, hasil dipanggil pelajaran dia, maka dia akan kasih kepada Allah. Jadi begitulah juga kita. Allah Ta'ala suruh kita renung sendiri. Renung kejadian alam ini.
kita rasai sendiri bagaimana hebatnya Allah Ta'ala. Maka dia panggil kita akan menghargai betapa betulnya kita ini Allah memilih untuk menjadi hamba-hamba dia. Selesai kita satu bahagian daripada mengenal Allah. Ya, ada 3 semua yang mengenal Allah, beriman dengan Allah. Yang pertama ialah meyakini kewujudan Allah dengan dalil-dalilnya. Dari dalil kewujudan Allah, iaitulah dengan kewujudan alam ini dan juga dengan alam ini yang tersusun begitu rapi. Jadi kita masuk yang kedua pula insya-Allah selepas ini, iaitu meyakini kesempurnaan Allah. Yang meyakini kesempurnaan Allah Ta'ala. Macam mana kita dah percaya dah yakin dah Allah Ta'ala itu ada. Maka Islam nak meyakinkan lagi kita pula bahawasanya Allah Ta'ala itu bukan saja dia ada. Bukan saja kamu wajib meyakini Allah itu ada, malah kamu wajib meyakini bahawasanya dialah zat yang maha sempurna. Ya, setelah kita yakin Allah Ta'ala itu ada, bahkan kita yakin bahawasanya dialah yang perfect, yang sempurna, maka peringkat berikutnya adalah apa kewajipan kita kepada Tuhan yang mencipta alam kita, menciptakan kita ini, yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan ini. Bila dia sempurna, maka hanya dia sajalah yang perlu kita bergantung. Perlu kita bergantung dan kita mesti bertanya, kalaulah dia menciptakan kita, dari rezeki yang kita makan, dunia yang kita diami, dialah yang ciptakan, maka bagaimana kita nak menzahirkan syukur kita kepada dia? Maka Allah Ta'ala mengajar kita untuk beribadah kepada dia. Ya, kamu beribadahlah dengan lidah kamu, dengan hati kamu, dengan harta kamu, dengan perbuatan seluruh anggota kamu, maka gunakanlah dia untuk kamu bersyukur kepada aku, dan bersyukur dengan hati, bersyukur dengan lidah, dan juga bersyukur dengan anggota, iaitu melaksanakan ibadah kepada Allah. Dan insya-Allah nanti kita sambung ya, lagi insya-Allah selepas ini. Mungkin besok pagi insya-Allah, kalau tidak ada halangan kita sambung lagi besok pagi. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.